What's up guys, dan selamat datang ke channel Pet Bros. Dan untuk video hari ni, saya akan meng-unpacking dan review barang-barang yang saya perolehi daripada G4 Tournament di Hemsley pada hari Ahad minggu lepas, tak silap saya. Okay, first kita start dengan yang kiri dulu lah. Hop, kita keluarkan barang-barang yang kanan. Seperti yang hari tu saya unboxing 5G Battle Case, ini adalah 3-on-3 Battle Case, di mana korang dapat sebagai participation gift dekat G4 Tournament. So korang tak perlu menang apa-apa pun, korang hanya perlu register, participate dekat tournament tu, dan dia akan bagi korang kotak ni. Tapi dalam macam korang kena bina sendiri lah kotak ni, bukan dia bagi terus siap. Korang kena pasang-pasang, lipat-lipat macam 5G Battle Case hari tu saya telah showcase. So kat sini korang ada first, tada, second dan juga third. So untuk tournament 3-on-3 memang senang lah, korang tak payah perlu bawa kat tangan, korang bawa kotak ni je. Hop, memang simple. Sama konsep dia dengan 5G Battle Case, cuma ini ada 3 berbanding dengan 5. Okay, so next kita pergi ke barang kedua, iaitu ini adalah free gift. So yang ni korang sebenarnya kat G4 Tournament tu ada free gift, di mana korang beli RM50 ke atas, korang akan dapat satu driver percuma, iaitu Destroy Dash Biru, Blue version. So korang hanya perlu tunjuk receipt korang yang korang dah beli RM50 ke atas. Macam saya beli Dead Phoenix, bukan Dead Phoenix, Prominence Phoenix time tu, so dapat lah. Dan ini dia Destroy Dash Blue Color. So color dia memang tip top guys, color blue metal macam biru lawa. Dan bagi saya, saya lagi prefer Destroy Dash berbanding dengan Destroy Metal, sebab Destroy Metal ni kan dia boleh rosakkan korang punya teeth dekat Beyblade. Dan Destroy Dash dia macam tak adalah destroykan korang punya teeth tau. Dia macam ketat tapi dia tak musnahkan korang punya gigi dekat Beyblade. So lawa. Nice. Next, kita seterusnya, kita ada dua tau. Last one iaitu first place prize. So adik saya Firuz, dia pakai combo saya dan menang tournament tu dengan menggunakan Guilty Longinus, seperti dekat video sebelum ni. Kalau korang tengok, dia sampai final. So dapatlah hadiah ini. Jadi saya akan tolong review kan. So first kita ada, okay guys, dah cabut. Inilah dia Chassis 1S version gold ya. So kalau tak silap saya, chassis ni korang boleh dapat daripada Ragnarok, tapi ini version golden punya. Memang nampak premium lah dia punya color kelabu dengan golden kan. Memang nampak nice, nampak premium, nampak mahal. Serius, korang boleh pakai chassis ni dekat Beyblade-Beyblade Super King ataupun Dynamite Battle boleh pakai ke? Saya tak pasti, mungkin tak boleh kot. Saya rasa boleh pakai kat Super King je, tapi korang boleh test. Dan next, kita ada last one yang paling menarik bagi saya lah. Kita ada Golden Launcher, one and only guys. So ini dia guys, Golden Blade Launcher, seperti yang korang nampak kat sini. Memang nampak macam dah ketinggalan zaman kan. Nampak macam launcher biasa, tapi sebenarnya ini adalah salah satu launcher yang agak rare, sebab korang hanya boleh dapat launcher macam ni daripada tournament. So contohnya ini G4 Tournament kan, ada 3 jenis variation, iaitu first place warna emas, second place warna silver, dan third place warna brown, warna coklat ah. So memang macam tadi lah, nampak premium, nampak nice. Cuma malangnya hanya ada untuk right spin. So kalau korang user left spin, memang nampak macam susah sikit lah, sebab korang tak ada benda ni. Wih, lawa guys, serius. Saya rasa tu je lah. Kita tengok balik apa yang kita dapat. Kita ada Golden Right Bell Launcher Ripcord. Kita ada Destroy Dash
blue version. Kita ada golden 1S chassis. Dan lastly, kita ada participation gift 3-on-3 battle 3-on-3 battle case. So untuk G4 kali ni, saya rasa memang dapat banyak benda bagi saya, dan memang sangat worth it. Okay, saya rasa itu je lah untuk video hari ni. Bye bye guys.